Yang maju lutung. Terima kasih Datuk Pengerusi. Bagi maksud B28 Kementerian Pengangkutan, saya ingin menjurus kepada dua perkara sahaja, iaitu butiran 050200 dan juga butiran 090100. Mengenai tambahan perbekalan sebanyak RM30 juta untuk membiayai kontrak-kontrak penyelenggaraan dan sewaan sistem radar dan juga kawalan trafik udara MATS-MP dan juga sewaan talian litar sua oleh syarikat TM. Saya agak hairan sedikit Datuk Pengerusi, kerana setahu saya bagi sistem radar Malaysia pun telah memasuki ke zaman secondary surveillance radar SSR sejak tahun ke-90-an. Dan setahu saya juga setiap kali kita mengeluarkan kontrak untuk membeli ataupun untuk memperolehkan sistem radar, biasanya ia ialah satu sistem tertutup dan itu merupakan jualan putus daripada pembekal. Jadi saya rasa kalaulah ada sistem radar yang telah dibekalkan oleh para pembekal, hanya terdapat kos penyelenggaraan sesudah alat-alat tersebut dikomisionkan. Dan saya rasa sewaan sistem radar itu tidak patut timbul lagi, kerana semua ialah jualan putus. Yang kedua ialah mengenai kawalan trafik udara MATS-MP. Saya rasa apa yang dimaksudkan di sini MATS-MP itu ialah Malaysian Air Traffic System Modernization Program yang telah diberikan kepada satu syarikat bernama AAT ataupun Advanced Air Traffic System. Saya rasa perbelanjaan ini harus dibutirkan dengan teliti supaya apa yang diperbekalkan nanti sebanyak RM30 juta itu untuk tujuan penyelenggaraan ataupun sewa bagi sistem udara, kawalan trafik udara MATS-MP itu dapat dijelaskan dengan betul supaya tidak terdapat ketirisan ataupun sebarang butiran-butiran yang sengaja disembunyikan. Saya ingin masuk ke butiran 090100. Perkara ini telah dibangkit oleh Arau, Yang Berhormat Arau dan juga Yang Berhormat Indra Makuta. Saya rasa kesemua tambahan peruntukan sebanyak RM150 juta itu merupakan satu pemberian ataupun direct grant yang tidak harus dibayar balik, kerana ia merupakan satu perbekalan untuk membayar subsidi, insentif dan juga sewa pajakan pesawat dan juga delivery adjustment bagi pesawat-pesawat lapuk di bawah perkhidmatan udara luar bandar di Sabah dan Sarawak kepada Maswing Sdn Bhd. Datuk Pengerusi, saya akur bahawa kos logistik dan juga kos pengangkutan udara adalah satu perkara yang amat mahal, lebih-lebih lagi di kawasan pedalaman. Ingat saya semasa tahun 80-an dulu, apabila MAS masih memberikan perkhidmatan, saya rasa pekan-pekan yang pedalaman seperti Long Pasir merupakan satu tempat pendaratan. Tetapi apabila Maswing ambil alih, tempat-tempat Long Pasir seperti Long Pasir tidak lagi diberikan perkhidmatan. Saya rasa Maswing itu harus kaji, walaupun mereka dijadikan satu syarikat, anak syarikat kepada MAS, Malaysia Airlines, tetapi ia juga mempunyai tugas dan juga tanggungjawab sosial supaya kawasan-kawasan pedalaman yang dulu pada zaman 80-an kalau boleh diberikan perkhidmatan, kenapa pula sekarang tidak. Dan Datuk Pengerusi, saya juga rasa apabila MAS Wing Sdn Bhd meminta ataupun memohon untuk diberikan peruntukan tambahan sebanyak RM150 juta ini, saya rasa Maswing Sdn Bhd lebih merupakan satu virtual airlines. Mereka tidak payah menaruhkan
pelaburan terhadap hardware pesawat-pesawat, lebih-lebih lagi tentang apa ni penyelenggaraan. Mereka merupakan satu virtual airlines dan saya rasa profit and loss tu seharusnya ia bertanggungjawab kepada Malaysia Airlines Berhad dan bukannya kepada pembayar-pembayar cukai seperti kita. Dan Datuk Pengerusi, saya juga ingin membangkitkan satu perkara di mana sebahagian daripada peruntukan tambahan ini akan diguna untuk membiayai pajakan sewaan pesawat Fokker 50. Fokker 50 adalah satu pesawat yang boleh diharapkan dan rekod kemalangannya pun agak tipis. Akan tetapi Fokker merupakan satu pengeluar pesawat yang telah bungkus operasinya dan Fokker jenis 50 itu telah berhenti pengeluarannya. Jadi bagi kita, kalau kita simpan lagi Fokker, ini bermaksud kita harus menanggung berbagai-bagai kos penyelenggaraan kerana terdapat pesawat-pesawat usang. Dan saya rasa semasa perkhidmatan udara luar bandar diberikan kepada Air Asia suatu ketika dulu, terdapat 15, tidak kurang daripada 15 pesawat Fokker. Oleh kerana kesulitan untuk memperolehi komponen-komponen dan juga dia punya spare parts, jadi Air Asia telah pun membuat kerja-kerja cannibalization. Oleh yang demikian, ke 15 pesawat Fokker itu telah disusutkan bilangannya menjadi 8 sekarang. Jadi apabila pesawat-pesawat yang telah dijadikan sasaran cannibalization dan perlu dijalankan redelivery adjustment, ini merupakan satu cost servicing yang akan berulang. Dan oleh kerana tiada lagi pengeluar asal dan segala tanggungan simpanan komponen dan juga spare parts itu ialah melalui syarikat-syarikat ketiga ataupun subcontractor kepada syarikat ketiga tersebut, ini memaksudkan kita harus memperolehkan komponen dan juga spare part dengan harga yang mahal. Itulah binasanya kalau kita tanggung pesawat-pesawat lama usang kerana kita menghadapi the diminishing margin of returns daripada pelaburan tentang pesawat-pesawat usang yang itu. Jadi saya cadang kepada Menteri Pengangkutan supaya Fokker 50 tu kita bungkus dan kita jualkan kepada pembeli-pembeli daripada dunia ketiga katakan. Dan satu lagi yang harus saya katakan di sini ialah segala-gala yang kita bakal meluluskan dalam permohonan tambahan peruntukan perbekalan ini, saya rasa the profit and loss tu harus ditanggung oleh syarikat induk Mas Wing Sendirian Berhad dan bukannya pembayar-pembayar cukai seperti kita. Sebab apabila ada keuntungan, keuntungan tu akan dibawa masuk ke dalam profit and loss Malaysia Airlines Berhad. Tetapi kalau ada tanggungan kerugian, ketanggungan kerugian itu disalurkan kepada pembayar-pembayar cukai. Saya rasa itu tidak adil terhadap rakyat. Saya rasa pemilik modal ataupun pemilik share dan milikan terbesar bagi Malaysia Airlines sebagai syarikat induk iaitu Khazanah Nasional harus memikul tanggungjawab untuk menyelenggarakan pesawat-pesawat, untuk memberikan subsidi, untuk memberikan insentif dan juga sewa pajakan pesawat. Datuk Pengerusi, yang akhir sekali saya ingin sentuh tentang mutu khidmat, mutu perkhidmatan. Saya rasa kalau kita pandang banyak sekali syarikat-syarikat penerbangan, kalau syarikat induknya ialah mainstream ataupun full-fledged carrier seperti Qantas, seperti Cathay Pacific, seperti seperti SIA dan sebagainya, biasanya syarikat penerbangan induk itu memberikan perbatuan udara kepada pelanggan-pelanggan mereka. Tapi saya rasa di sini
Mars Wing Sendirian Berhad, dan untuk tujuan itu saya juga ingin kaitkan Firefly Sendirian Berhad supaya apabila pelanggan-pelanggan menduduki pesawat Fireflies ataupun Mars Wings harus juga diberikan perbatuan udara seperti yang dipraktikkan di banyak sekali di penerbangan di luar negara. Saya kutip satu contoh. Contohnya ialah Qantas. Qantas mempunyai satu anak syarikat yang dinamakan Jetstar. Apabila kita naikkan Jetstar, kita juga dapat memperolehi perbatuan udara menerusi sistem syarikat induknya. Kalau Qantas boleh buat begitu untuk anak syarikatnya Jetstar, kenapa pula Malaysia Airlines tidak memberikan perbatuan udara kepada menerusi Mars Wing Sendirian Berhad dan juga Fireflies? Dan saya rasa sebanyak begitulah yang ingin saya sentuhkan. Terima kasih, Datuk Pengerusi.